Kemudian yang kedua kita nak tengok pada kalimah kun tu ada berlaku hukum lah oh, dekat sini. Nun bertemu dengan ta. Apa nama hukum dia ini? Ikhfa hmm. hakiki. Cantik. Bila ikhfa ni kita kata apa? Bunyi yang sama samar-samar lah. Hmm. Kan kita sama samar-samar kan huruf nun tadi. Dia bukan kun. Bukan kun. Hmm. itu dah kita dah menjelaskan. Tapi hmm. samar-samar. Jadi macam mana ini? Kun. Hmm. Cantik. Okey, lagi satu cerita dia kenapa saya nak highlight dekat kalimah ni. Kita dah biasa dah sebenarnya dengan ikhfa. Tapi cerita dia ialah sebelum huruf ni ni, sebelum dengung deng tak dengung ni huruf kaf ni berbaris hadapan. Okey, dan selepas dengung ni pun huruf ta ni berbaris hadapan. Jadi bila baris depan macam ni keadaan bibir kita muncung. Muncung. Jadi dekat runah ni kita kena muncung ke tak muncung? Uh, tak. Tak, tak muncung. Okey tapi kita kebanyakan kita masih lagi kita bawa-bawa muncung tu. Muncung pangkal tengah ni semua kita nak muncung. Kan? Ku tu ku tu tak cantik bunyi dia. Okey kita kena, kita kata turunkan sikit bibir ketika kita nak sempurnakan gunah tadi. Jangan muncung pada dengung. Muncung pada kaf dan ta sahaja. Sebab kaf dan ta dia berbaris hadapan. Okey jadi bunyi dia ku tu. Kan? ku tu